Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak buat kek butter. Kek saya pakai, tapi saya pakai margarine. Kek zaman dulu-dululah yang kita selalu makan kecil-kecil tu kan. Okey. Apa yang kita perlukan? 250 margarine. Saya pakai margarine pelangi, boleh pakai butter, boleh pakai buttercup, anchor, apa-apalah ikut. Tapi kali ni saya buat pakai margarine sebab saya teringin nak makan yang masih kecil-kecil dulu. Okey. Tepung, saya pakai tepung gandum je, boleh pakai tepung kek, apa tepung apa pun tak kisah, tapi tepung gandum lah biasa kan, masih kecil-kecil dulu kan. Tepung gandum 2 cawan, lepas tu kita letak satu sudu kecil soda bikarbonat dengan satu sudu kecil baking powder. Okey, kita ayak. Yang ni kita ayak. Lepas tu kita gula, ni gula. Gula satu cawan yang telah dikisar halus. Lepas tu 4 biji telur. Okey. Mula-mula sekali telur, gula masukkan sekali dengan margarine. Okey, margarine ni kita masukkan sekali. Lepas tu kita pukul. Sementara kita pukul telur tadi, kita panaskan juga oven 150 darjah Celsius. Okay. Sementara tu, tepung tadi ni kita ayak. Sampai kembang, lepas tu baru kita masukkan tepung ni sikit-sikit eh. Jangan masukkan semua, masukkan sikit-sikit.
Siap bakar. Dah sedap.